pelakon hebat Faizal Husin siapa tidak kenal sehingga sekarang masih tetap menjadi pilihan pengarah bagi membintangi drama mahupun filem walaupun usianya telah mencecah separuh abad. Jom kita tanya apa rahsianya yang masih kekal relevan sehingga sekarang. Saya memang selalu dapat soalan ni. Macam kalau nak jawab sampai besok pun tak habis sebenarnya. Antaranya untuk menjadi kekal relevan sampai ke zaman sekarang, bukannya hanya disebabkan bakat lakonan sahaja. Dia perhubungan sesama production, daripada yang tukang bancuh air sehingga ke pengarah dan producer, saya akan treat sama saja, tak ada perbezaan caster. Jadi maknanya moto saya adalah saya mesti senang bekerja dengan dia. Saya selalu take it positively. Hubungan tu yang paling penting sekali. Dan juga penampilan. Saya memang amat titik beratkan penampilan di depan pihak media, peminat-peminat dan punctuality. Benda tu semua tiap-tiap pelakon tu kena contribute untuk menggerakkan kerjaya dia ke depan. Macam kita tengok kan, pelakon baru di Malaysia ni bagai cendawan tumbuh selepas hujan kan. Sebagai orang lama, apa nasihat paling utama perlu ada untuk pelakon-pelakon baru? Orang lama pasti banyak nasihat kan? Paling penting adalah untuk menjimatkan masa lah. Mesti menyenangkan kerja orang lain. Jangan datang lambat, jangan buat terlalu banyak take. Penampilan mesti bagus, fokus kita. Jadi benda-benda tu lah. Saya tengok memang banyak juga yang macam pelakon-pelakon baru sekarang, bila dia orang masuk set pun dialog dia orang tak 100% dia orang hafal. Itu memang kesilapan besar lah. Sesungguhnya bila kita dah masuk set tu, kita dah mesti 110% ready. Barulah kita boleh buat sekali buat je. Jadi bila kita buat satu take, kita akan menyenangkan semua department.